to express my affection for special staff tonight, Ms. K.H. Yao from QA department. She has been with us almost 30 years. And for 25 years service award, we also like to have Janice Ki, Chandaria Binti Thapre, and also Chandra Anaprupuan Munyandi. Let's give them a round of applause for their dedicated service. Last but not least, I would like to thank the committee members for their effort and time in putting the event together for us. My appreciation also goes to those who are still in the factory manning our operations. Let's sit back and have an enjoyable evening. Thank you. Mr. Sinesky, please remain on the stage. Oh, there's another speech coming out, ladies and gentlemen. It's going to be in Bahasa. Selamat malam. Malam. Selamat datang. Saya mengucapkan kepada pengurusi dan ketua pegawai eksekutif kita Encik Salim, pengarah eksekutif kita Encik Kenneth Tan, setiausaha syarikat Encik Adeline. Saya juga mengucapkan selamat datang kepada semua yang hadir pada malam ini sempena menyambut majlis makan malam dan tarian KSM yang ke-39. Bagi pihak pengurusan, saya mengambil peluang ke masa ini untuk mengucapkan terima kasih atas dedikasi dan usaha keras setiap pekerja di KSM. Malam ini adalah masa merayakan kejayaan yang telah dicapai sepanjang tahun ini. Setelah KSM bermula sejak tahun 1978 dalam masa tempoh masa 39 tahun, kita telah berjaya menyepakai banyak pencapaian utama. Tahun ini adalah amat manis kenangannya. Dan izinkan saya berkongsi sepintas lalu beberapa pencapaian yang utama kita. Yang pertama, KSM ini telah mencatat rekod sejarah 9.5 juta pengeluaran setiap minggu. KDM telah mencatat rekod secara 14 million unit pengeluaran setiap minggu. Untuk pertambahbaikan kualiti, pekerja-pekerja telah dilatih dalam BDA compliance dan diasaskan mendapat IATF 16949 sebelum 2018. Mereka juga telah dianugerahkan ATKL Quality Excellence Award oleh NXP untuk sifar aduan pelanggan pada tahun 2015 dan 2016 berturut-turut. Mengenai ESCC, kita mengiktirafkan kepentingan modal insan dan berusaha ke arah menambah baik keadaan dan kesejahteraan kerja. Satu contoh terkini yang adalah kantin kita yang telah diusahakan sesuai untuk makan malam yang bagi itu selesai dan baik. Saya harap kamu semua sukakan tempat ini. Dengan rendah hati, saya merakamkan penghargaan dan mengucapkan ribuan terima kasih kepada pasukan saya yang dan atas ke semua pencapaian di atas kejayaan KSM adalah berkat dukungan, usaha, dedikasi yang anda semua telah berikan dengan penuh kesungguhan. Saya yakin dengan usaha gigi, kita akan terus melangkah ke depan dengan jaya. Saya mengambilkan kesempatan ini, merekakan penghargaan saya kepada seorang kakitangan yang telah berkhidmat selama 30 tahun, Cik K.H. Yao dan Kuih Jepang. Juga untuk Tengku berkhidmatan 25 tahun, saya juga merekakan penghargaan kepada Janice Ki, Chandaria Binti Tapi dan Chandra Anaprupuan Munyandi. Mereka kita memberikan tepukan jumlah semangat mereka. Akhir kata saya mengucapkan terima kasih kepada ahli tata kuasa yang telah berkumpul rumus dan ancorkan masih semalam ini. Tak dilupakan
juga adalah penghargaan saya kepada mereka yang sedang bertugas dalam kilang pada malam ini. Mari kita bersama-sama menyemangati majlis malam ini. Terima kasih. Diputarlah, Pak. We're going to have the opening ceremony. Kita akan mengadakan pembuka rasmi. At this moment, I'd like to invite, saya ingin menjemput the directors to join Mr. Sears Lim on stage for a special opening. We'd like to invite Mr. Sam Lim. We'd like to invite Mr. Kenneth Tan. Also, we'd like to invite Ms. Emily. And last but not least, kita menjemput Miss Janice Key to join Mr. CS Lim on stage for opening ceremony. Mr. CS Lim, Mr. Sam, Mr. Kenneth, Miss Annalyn and Miss Janice, join me on the top of this stage over here behind the backdrop of the KSM Industries. Behind this box over here. Of course, you have a photo opportunity first.